Kementerian Kerja Raya akan melakukan pemantauan berterusan di kawasan-kawasan curun berisiko runtuh sepanjang jajaran Jalan Simpang Pulai Perak sehingga Cameron Highland. Timbalan Menterinya Dato' Rosnah Abdul Rashid Shilin berkata, langkah itu diambil bagi memastikan laluan selamat digunakan memandangkan ia merupakan jalan alternatif pengguna jalan raya dari utara ke Cameron Highlands. Setakat ini, sekurang-kurangnya dua kawasan curun berisiko runtuh telah dikenal pasti dan laluan berkenaan sedang dipantau. Untuk makluman hadirin sekalian, kerja-kerja pembinaan di Seksyen 46 ini. Dan selain daripada itu, ada beberapa kawasan yang telah dikenal pasti dan cuma dari segi pendekatan mungkin berbeza bergantung kepada severity lah kawasan yang terlibat. Ya. Jadi different landslide will have different effect. Kaedah pelaksanaannya bergantung kepada senario atau situasi cerun tersebut. Beliau ditemui pemberita selepas majlis perasmian pembukaan reka bentuk cerun Rockshed di Seksyen 46, laluan Persekutuan Jalan Simpang Pulai Perak. Kaedah pembaikan cerun menggunakan Rockshed sepanjang 334 meter di laluan itu dibina dengan kemudahan dua lorong, dua hala dengan peruntukan lebih RM20 juta.